Aduh. Allah. Nah. Semawi ya. Nah, ya, semawi. Lek ya, tahu. Nahu ya, tak ada. Nahu ya, nahu, nahu. Allah. قال محمد هو ابن مالك كايجي كوي شيوشي كوي واو شيوشي شيوشي الله اكبر استغفر الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil 'azhim. Rabbishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ناوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى آمين يا رب العالمين. يا kita tunggu orang masuk. Kau tak ni noti? Noti ya? Ini noti ya Asmawi. Macam tak ada orang eh. Selalu ada orang. Hah? Hei, ini tak ada lain tu. Ini elok je lah eh. Bukan tak ada lain. Siapa tak ni eh? Hah? Siapa tak ni eh? Haish. Kau dia membabitkan lain kuat tak kuat ni? Eh? Oh ada. Ada. Bau ni noti. Lambat lah ni noti. Wish, pelik ni. Jadi alhamdulillah kita sudah menyelesaikan 6 kitab. 6 kitab dah selesai dah. Apa dia tu? Diyaul Murid, Atiyatul Rahman, Faridah Faraid, Risalatul Mahid, Sirajul Huda, Hasyiah Bajuri. Nah. Ha. Jadi asalnya kita nak bacalah yang macam yang sampai lagi-lagi kalau kita jumlahkan semua kitab 13 tapi tak sempatlah 13 ni. Sebab tebal. Nampak nipih ya tapi tebal. Hai. Jadi kita sudah mengkhatamkan kitab Hasyiah Al-Bajuri ala Matnis Sanusi dan juga kitab Matan Ummul Barahin. Nah, jadi lepas ni bolehlah buat daurah tempat masing-masing. Jadi saya nak baca syarah Sanusi daurah bulan Ramadan. Nah, boleh buat apa? Sumbangan kepada pondok lah. Saya nak baca kat pondok. Ha, eh. Tak mau jemput ke? Ha, itu. Ada model besar tu. Model besar tu syarah Sanusi tau. Mana orang baca? Lepas tu dan insya-Allah taala kita akan kendurilah sat lagi. Kenduri duit sendiri. Kenduri duit sendiri Soul Garden. Oh, dahsyat tu. Sebelum kita Soul Garden, kita mukadimah dululah. Kitab Nahwu.
Dan orang-orang yang mengikuti lah yang sudah khatam bajuri bersama tu, ha, lepas pada ni buatlah kenduri, kenduri sendiri-sendiri. Ha, kambing ke apa ikut ah. Ha? Ha, tanya. Siapa dia tanya? Siapa yang kata? Ha? Hai, ada ada siapa tu? Siapa ada? Memang bahaya ni, eh. Ada-ada ni. Nah, jadi boleh kenduri sendiri-sendiri lah. Ha, boleh kenduri sendiri-sendiri. Kenduri lah kambing, si ayam ke, si arak ke. Makan sendiri-sendiri ke. Oh, lemseng ke. Kalau kawan ni Soul Garden. Ha, tu yang kita nak rock in Soul Garden ni. Tak pernah lagi khatam Soul Garden. Kita pernah khatam makan KFC lah tu biasa dah. Makan McD ya sedah. Makan nasi arak ya sedah. Apa lagi? Steamboat. Ha, steamboat dekat Tok Jembal. Tu apa lagi? Ha, BBQ. Ha, BBQ apa semua tu. So, kadang belum dah lagi. Jadi ini pecetus lah. Tak pernah lagi khatam ni makan kat Soul Garden. Ha, eh. Jadi insyaAllah kita bersoul garden sekejap lagi pukul 11 lebih. Ha? Ha? Stok? Discount? Eh, discount lah. Ha? Eh, semua lah. Ui. Ha? Tahu lah, Facebook. Sebab apa dia 30%? Ha. Dia satu seorang buat 50. Kau 50. 50. Biasa 50 lah kalau macam steamboat gitu. Jadi insyaAllah hari ni, hari ni pula dah. Hari ni, majlis ni, sekarang ni kita akan baca kitab baru. Hasyiah Al-Ashmawi Ala Matnil Ajurumiyah. Hasyiah Al-Ashmawi, jadi di dia merupakan salah sebuah syarah kepada Matan Jurumiyah. Sejarah Matan Jurumiyah kita sepanjang baca kitab, kita baca Matan Jurumiyah baca dak? Masa Covid dulu. Awal Covid dulu. Tu awal Covid sebelum balik. Lepas tu Mukhtasar Jiddan sudah dibaca, cuma belum upload lagi dalam YouTube. Lepas tu Matan Syarah Makudi baca dah, cuma belum baca, belum upload di YouTube lagi. Kemudian Syarah Kafrawi sudah baca sikit mukadimah dulu, tu tak habis. Ni pun kalau ingat nak baca tapi tak dalam kata. Ha, nanti dia baca lagi. Lepas tu sekarang ni Hasyiah Al-Ashmawi. Dia nama je Hasyiah Al-Ashmawi, tapi dia macam bentuk syarah je. Dia bukan mensyarahkan syarah lagi. Ha, eh. Dan dia agak tebal lah juga. Ha, kalau kitab nipis macam ni, kitab nipis macam ni, kitab lama macam ni, lebih kurang 87 muka surat. Ha, eh 87 pula dah, 47 muka surat. Ha. Lebih kurang sikit lah juga. Tapi tak sikit juga. Ha, eh. Tak tahulah macam mana. Tapi kalau nahunya ringan sikit lah. Dia tak berat pun macam tauhid tu. Ini Matan Jurumiyah, matan yang terawal biasanya orang mengaji. Kemudian diikuti dengan syarah-syarah je lah. Dan Hasyiah Al-Ashmawi ini boleh kata kategori mutawassik lah juga. Ha, pertengahan. Dia taklah mubtadi, dia tidaklah muntahi. Ha, eh. Dan insyaAllah kita akan usaha baca syarah-syarah dia juga. Al-Pari Syarah Kafrawi. Ha, nanti dekat Uniza, Matan Mutamimah. Ha, eh, dijemput oleh Dennis ni. Aku juga kena baca. Matan saja, Matan Mutamimah. Ha, lepas tu, ha, jadi saya akan guna 4 nuskah. Saya ada 4 nuskah. Pertama, nuskah lama. Tabak Matba'ah Darul Ihya' Al-Kutub Al-Arabiyah Isa Al-Babi Al-Halabi. Ha, eh, mesti. Yang kedua, cetakan yang saya mengaji lah, iaitu DKI Beirut, Beirut lah dah. Apa nama? Indon. Yang kedua, Dar Ibnu Hazm. Ha, eh, cetakan Darul Hazm. Yang ketiga sekali, apa ni? Darul Minhaj. Ha, tapi bukan Darul Minhaj macam Saudi tu. Ha, ni yang gila, yang bodoh-bodoh eh. Ha, eh. Ini 4 kitab ni. Ha? Apa? Ha? Ha, bodoh-bodoh lah. Kita kata tak apa nak kemah mana pun. Ha, jadi kita akan baca kitab Ashmawi. Tengoklah pula. Kita dah mengaji 2 kali lah. Jadi harap boleh lancar lah. Ha, eh. Ngaji khatam 2 kali dah benda ni. Ni cok pun tak larat cok 3 kali je. Cok duit sendiri. Aduh lah.
Okey, sebelum kita baca, kita hadiahkan Fatihah kepada sahib matni al-Ajuriyah dengan Syekh Abdullah bin Fadil al-Ashmawi rahimahumallahu taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jadi kita mulalah baca hasyiah al-Ashmawi ala matnil Ajrumiyah. Baru khatam Sirajul Huda dan lupa satu lagi. Jadi sepanjang kita baca Hasyiah Bajuri dan juga Sirajul Huda tu, kita dapati Sirajul Huda tu banyaklah kataan-kataan yang tersilap, kataan-kataan yang tidak ada, yang gugur, kataan-kataan yang tersilap letak. Banyaklah. Apabila kita bandingkan dengan Hasyiah Al-Bajuri ala matnis Sanusiyah, itu faedahlah kita baca dua-dua sekali. Kita terus tengok macam mana Bajuri sebut, macam mana dia sebut. Habis. Kemudian qala al-musannifu rahimahullah. Kalau qala al-musannif mana matan, qala al-muallif mana syarah ataupun muhashi. Qala al-musannifu rahimahullahu taala, bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Tak ya syarah lah, syarah Bajuri dah itu. Al-kalamu huwal lafzul murakkabul mufidu bil wad'i. Ha, dia bukan syarah, bukan syarah saja macam itu. Al-kalamu bermula kalam itu, huwa ialah khabar. Al-lafzu ialah lafah. Al-murakkabu yang murakkab ia, yang tersusun ia, ialah lafah. Al-mufidu yang memberi faedah ia, ialah lafah. Bil wad'i, dengan wad'i. Wad'i ni khilalah, ada yang kata wad'i lughah al-arabiyah. Sini bil wad'i mungkin dia akan sebut nantilah, wad'i sini wad'i lughah al-arabiyah. Itu matan. Qala al-Muhashi rahimahullahu ta'ala, telah berkata oleh Imam al-Muhashi al-Syeikh Abdullah bin Fadil al-Ashmawi rahimahumallahu ta'ala, bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Alhamdulillahi ay alhamdu mustahiqqun lillahi, bermula puji itu hanya mustahak bagi Allah. Mustahiqqun lillah, lillahi jar majrur, alhamdu mubtada, lillahi ta'aluk suatu mahzuh khabar. Alladhi sifat lillah, yang mana ia, ya Allah. Rafa'a yang telah mengangkatlah ia, ya Allah. Ya alladhi, a'i pada alladhi. Rafa'a silah dia. Rafa'a maf'ulumih ahla ta'atihi, ahla ta'atilladhi, akan ahli ta'atnya, ta'at pada Allah. Alladhi, balik pada alladhi itu balik pada Allah lah. Mengangkatkan, mengangkat ni. Rafa'a, rafa'a ni dia panggil, panggil apa? Bara'atul istihlal. Bara'atul istihlal, muqaddimah ni kita tahu dah, dia akan sebut nahu. Rafa'a ni rafa' tu. Marfu'. Bifadlihi bifadlilladhi, dengan kurniaannya, kurniaan alladhi, itu kurniaan Allah. Wa khafadha ataf rafa'ah, ya khafadha khafad, khafad jar. Wa khafadha, dan merendahkan ia, ia Allah. Maf'ulun bih ahlal ma'siyati, ma'siyati mudhafu ilaih, akan ahli ma'siyat. Ataf wal ghaflati, dan juga ahli kelalaian. Bi'adlihi, dengan keadilannya, nya alladhi, dia akan merendahkan puak maksiat dan orang yang ghaflah pada Allah Ta'ala. Wassalatu istinah suku. Assalatu mubtada, bermula salawat, yakni rahmat. Wassalamu ataf, dan juga sejahtera. Ala man nasabahu, atas orang yang nasabahu Allah Ta'ala, yang mendirikan akan dia, akan man, oleh Allah Ta'ala. Ha, nasabah, nasabah, nasab. Lirrisalatil ammati, bagi kerasulan, risalah yang umum. Ha. Siapa yang Allah Ta'ala mendirikan, mengangkat tu? Nabi SAW lah. Wa ala alihi atah pada ala man nasabahu, ay wassalatu wassalamu, dan bermula selawat rahmat
dan salam Allah Subhanahu wa taala itu apa dia? Ala alihi, atas keluarganya, keluarga Nabi, wa ashabihi, dan sahabat-sahabatnya, sahabat-sahabat Nabi, alladzina, yang mana taba'uhu, yang mengikut ia oleh mereka itu, alladzina hu, akan ia, akan Nabi, akan man tu, man nasabahu, ha tu kalau lebih tepat ah, harban wasilman ketika perang, wasilman, dan ketika aman. Ha, ikut belakang. Ketika perang dia pergi, ketika aman pun dia relax, dia relax. Ma'amtila ikulubihim, serta penuh oleh hati mereka itu, mereka itu orang-orang ashab tadi, idhafat masdar pada fa'il, bil mahabbati, dengan kecintaan sifat at-tammati, yang sempurna ia, ia mahabbah. Habis. Wa ba'du, wow tu ganti pada amma, didhammahkan dal, kerana selepasnya takdir mudha'ah, takdir, takdir suatu lepas dia, ai wa ba'dal basmalati walhamdalati wassalati wassalam. Jadi kita niat saja, kita tak letak, jadi wa ba'du. Fa yaqulu, ba'du ni panggil faslul khitab lah, perceraian antara muqaddimah kita dengan apa yang nak dimaksudkan. Fa yaqulu al-'abdul faqiru, maka berkatalah uli fa'il al-'abdu, hamba, al-faqiru, yang berhajat sifat, al-murtajiyu, sifat kedua, yang berharap ia, ia abdu itu, min rabbihi, daripada Tuhannya nya abdu, maf'ulun bih, ghafral masawi, akan keampunan dosa-dosa. Abdullah itu badal bagi abdu. Siapa hamba ni? Abdullahi ila Abdullah ibnul imami bin al, bin imam al-fadili al-fadil al-shaykhi al-shaykh al-ashmawi, syekh al-ashmawi, al-ashmawi. Dia nisbah sifat kepada al-imam, pak dia tu lah, Ashmawi. Dia nama Abdullah ya. Hadihi, bermula ini, thamaratun iqtataftuha min riyadin nuhatil afadili. Ha, biasa mukadimah payah. Hadihi, bermula ini, ini hadihi risalah, ataupun hadihi, hadihi, hadihi risalah lah. Ha, risalah, eh bukan, bukan, siap. Hadihi, hadihi mana? Hadihi, biasa hadha kan? Hadihi, hadihi al-hashiyah, boleh juga? Ya, hashiyah ini, thamaratun, ialah buah-buahan. Oh, tu, tashbih dah tu, balagha dah. Buah-buahan sifat, iqtataftuha, yang yang memetik ia oleh aku, akan ia, akan thamarat, min riyadin nuhati, daripada taman-taman puak-puak nahu. Oh, taman-taman puak-puak nahu, al-afadili, yang ada kelebihan ia puak-puak nahu ni. Nah, yang lebih. Al-laftuha, telah menulis ia, akan ia, akan hadihi. Oh, jadi, jadi hadihi, sekejap. Ha, betul lah. Al-laftuha, telah menulis oleh aku, akan ia, akan hadihi ni, hasyiatan, akan sebuah hasyiah, ala matnil ajurrumiyati, atah matan al-ajurrumiyah. Ja'altuha, menjadilah oleh aku, ha, akan ia, akan hasyiah, lilqasirina, bagi orang-orang yang kurang, mithli, seumpama aku. Ni tawadhu' sanih. Min zawil fahmi, daripada orang yang reti, al-atili. Min zawil fahmi, min zawil fahmi al-atili, al-atili sifat al-fahmi, daripada orang yang mempunyai kepahaman yang lembab, yang payah. Ini bawa mak dia. Wallaha maf'ul muqaddam, dan hanya jua Allah jualah, as'alu, meminta ia oleh aku, maf'ul mi kedua, al-ikhlasa, akan ikhlas, wa tawfiqa, ialah taufiq. Ah, taufiq dari kita bahas dah, apa dia, khalqul qudrati li ta'ah, ataupun khalqut ta'ah lil abdi, wal hidayah ta'taf at taufiq, dan hidayah ila suluki, kepada jalan-jalan, aqwami tariqin, jalan-jalan, jalan-jalan, jalan yang paling lurus. Suluki itu jalan, tariq pun jalan juga, dia panggil idhafat sifat kepada mausuf, aqwami tariqin, ay tariqin aqwam. Jalan, jalan-jalan, jalan yang lurus. Mengikuti jalan-jalan, jalan yang lurus. Fa aqulu, maka berkatalah oleh aku, qauluhu, bermula perkataannya, nya musannif,
al-kalamu, bermula kalam itu. Ha. So apa mula dengan kalam? Bada'a memulai ia musannih bihi dengan dia dengan kalam. Al-musannifu fa'il oleh musannih. Li'annahu kana bahwasanya kalam. Ialah khabar al-maqsudu, ialah yang dimaksudkan, yang ditujukan. Bizzati dengan zat. Mana? Tujuan bizzati, bukan aridhi. Tujuan zati dia memang nak bahas pasal kalam. Itu pertama. Wali'annahu atah li'annahu. Dan kerana bahwasanya kalam ni, alladhi ialah khabar yang yaqa'u bihi, yang berlakulah dengan dia dengan alladhi fa'il attafahumu, memahami, untuk memahami, wattakhatubu dan berbual. Ataf tafahum. Jadi dengan kalamlah kita dapat faham sesuatu, dengan kalamlah kita dapat cakap khitab dengan orang. Bi khilafil kalimati, beza dengan kalimah. Oh kejap, ini berapa majlis semua dulu eh? Dulu kita mengaji 130 majlis. Kalau 130 majlis, 130 checkpoint lama lah. Kalau kita ringkas jadi 3 checkpoint, 40 majlis ya. Boleh, boleh. Habis 40 majlis. Oh, cuba juri ke lah. Kemudian kata musanih, right? Tapi dia sikit-sikit ya, tak macam berjuri. Jadi panjang lagi, 57 lah jurian. Ini 47 lah, kurang 10. Kemudian kata musanih rahimahullahu ta'ala qawluhu. Nak tadi, bada'ah betul. Wa innama bi khilafil kalimati, beza dengan kalimah. Kalimah tu kita tak faham lagi maksud dia, maksud yang dicakap. Contoh kita kata Zaid, faham tak apa yang nak cakap? Belum lagi. Baru faham Zaid ya, baru boleh tasawur Zaid saja. Tasdik belum lagi. Ha, tu kalau mantik macam cakapan. Dia nak tasdik sesuatu ayat tu belum lagi, sebab ada, belum ada kalam. Tetapi boleh tasawur dah Zaid tu apa dia. Bi khilafil kalimati wa innama dan hanya sanya ada tu hasrin saddara. Ha. Saddara memula perbincangan oleh musannih biha dengan dia dengan kalimah ba'dun nuha, silap, ba'du tu fa'il. Ba'dun nuhati oleh sebahagian puak-puak nahu. Puak-puak nahu sebahagiannya dia tak kata al-kalam, dia kata al-kalimatu. Mukadimahnya dengan perbahasan kalimah, bukan kalam. Nazaran, itu maf'ul ajlih. Kenapa dia mula dengan kalimah sebahagian ulama? Nazaran, kerana melihat ila kauniha ila kaunil kalimah, kepada keadaan kalimah itu juz'an khabar kaun. Ialah juzuk, juzuk bagi kalam. Nah, jadi kalam kan mesti kalimah dulu. Contoh, ana qa'imun. Ana kalimah, qa'imun kalimah, ana qa'imun kalam. Ha, jadi nak sampai ke kalam tu kena ada juzuk dia, iaitu ana dan qa'im. Baru jadi ana qa'im, jadi jumlah, jadi kalam. Wal juz'u, dan bermula juz'u itu khabar muqaddamun 'alal kulli, didahulukan akan dia atas kul. Nah, kita dah bahas dulu, siap bahas lagi. Kul dengan juz'u, kulli juz'i, kulliyah juz'iyah. Ha. Ni senang je lah. Kul ni mana contoh kerusi tu kul. Bahagian-bahagian kerusi tu juzuk. Tu ya. Taba'an secara tabi'at. Ha, didahulukan tu taba'an secara tabi'at. Faquddima, maka didahulukan akan ia akan juzuk. Wad'an secara perletakan. Secara tabi'at pun didahulukan juzuk. Secara perletakan bahasa pun didahulukan juzuk juga. Ha. Wal kalamu bi fathil kafi, dan bermula kalam itu bi fathil kafi ai hal kaunil kalami, hal keadaan kalam itu makru'an dibacakan akan dia bi fathil kafi, dengan difathahkan kaf. Kita berlaku atas pandangan mengatakan boleh buat hal dengan mubtada. Kalau Imam Sibawaih tak boleh. Imam Sibawaih kata tidak sah buat hal daripada mubtada. Sahih hal dia jangan mubtada. Itu kalau Sibawaih. Ulama lain kata boleh juga, sahih hal dia ialah mubtada. Jadi kita buat jelah pada mubtada tu. Qala al-muallif rahimahullah. Lughatan ai fil lughati. Ha, lughatan kita dah buat dah tiga i'rab eh. Lughatan sama ada mansub bi nazil khafif, hal ataupun ma, apa lagi? Hal ataupun tamyiz. Ha. Khabar kullu ialah setiap ma barang maf'ulun bih, maf'ulun bih pula mudhaf ilaih. Ma afada, barang yang beri faedah ia. Ia barang min kitabatin, min bayan, daripada menulis. Ha, tu kalam dari sudut bahasa eh. Setiap perkara, apa-apa yang beri faedah daripada penulisan au isyaratin ataupun isyarat, au aqdin ataupun simpulan-simpulan jari, au nasbin ataupun tiang-tiang, au lisani halin atau lisanul hal. Lisanul hal ni ialah tengok mimik muka seseorang, tengok keadaan seseorang. Nampak macam nak marah tu, dia buat gitu, ha, orang faham dah dia marah. Tu lisanul hal. Sebab tu ada kaedah,
lisanul hal aqwa min lisanil maqal. Lepas tu kita mengaji bajuriyah itu, kalau Nabi SAW suruh sujud sahwi, tapi Nabi kalau tak buat, tak jadi kuat. Kerana lisanul hal aqwa min lisanil maqal. Kalau Nabi sendiri yang tunjuk macam mana sujud sahwi, baru kuat. Sebab lisanul hal. Ha. Habis. Itu dari sudut bahasa lah. Jadi apa-apa saja yang beri paedah, perkataan ke, isyarat ke, dia panggil kalam dah. Tapi menurut istilah nahwu kan, wastilahan ataf lughatan. Dan dari sudut istilah, ma tarakkaba min kalimataini, barang yang tersusun ia barang daripada dua kalimah. Wa afada, dan memberi paedah ia ma tarakkaba tu, khobar. Ha, khobar dah, ataf pada kata, ataf pada kata tarakkaba. Nah, dia bukan setakat tersusun tapi memberi paedah, faham? Contoh kazaidun ai wa dzalika ma tarakkaba min kalimataini wa afada sabitun kazaidun, seperti lafaz bermula zaid itu qaimun. Ah, baca kazaidulah sebab nak bagi contoh ayat ai ka qaulihi, kalau nak takdir. Nah, biasa orang takdir begitu, kazaidun qaimun ai ka qaulihi, seperti perkataan seseorang zaidun qaimun, bermula zaid itu orang yang berdiri. Ah, tu فَإِنَّهُ فَإِنَّ قَوْلُهُ زَيْدٌ قَائِمٌ, maka sesungguhnya nyonya perkataan زَيْدٌ قَائِمٌ tu تَرَكَّبَ خَبَرْ إِنَّ, tersusun ia زَيْدٌ قَائِمٌ min kalimataini, daripada dua kalimah, daripada dua kalimah ya, زَيْدٌ قَائِمٌ الْأُولَى أي الْكَلِمَةُ الْأُولَى, bermula kalimah yang pertama itu خَبَرْ زَيْدٌ. Oh, senang sangat macam ni. وَالثَّانِيَةُ أي وَالْكَلِمَةُ الثَّانِيَةُ, dan bermula kalimah yang keduanya ialah قَائِمٌ. Oh, senang ya. Kalau tidur kita tak tahu. Wa afada thubut al-qiyami li Zaidin, dan memberi faedah ia hadzal kalam akan maf'ulun bih thubut al-qiyami, akan sungguhnya berdiri li Zaidin, bagi Zaid. Jadi bila dia bersifat dengan sifat qiyam, dia pun dipanggil qaim. Ah, tu. Wal kalamu bidhammi. Ah, wal kulamu, baca wal kulam lah. Bidhammi ay hala kaunil kulami makru'an, bidhammi dibaca dengan dhammah, kulam. Kulam tu maksud apa? Al ardu khabar as-su'batu, tanah yang cair, tanah yang cair, tanah yang payah. Ha, tu asal lah, tanah yang payah. Tanah yang mencair. Ah ha, itu kalau kita tobik dululah. Wal kalamu, dan bermula kalam bikasril kafi wal kilam. Ha, bermula kilam pula bikasri ai hal kaunihi makru'an bikasril kilam, hal keadaannya dibacakan akan dia dengan kasrah kilam. Ha, dikasrahkan kilam, perkataan kilam tu. Oh, tak ada eh. Sinilah. Wal kilami, dan bermula kilam itu bikasril kafi al jirahatu khabar, luka-luka. Ha, tengok kalam, kilam, kulam. Saya ni terkilam dengan awak. Oh. Terkilam, terkilam apa? Terkilam tu tercedera. Oh. Aduh. Eh, macam pengalaman? Oh, boleh macam pengalaman tu. Itu terkilah lain. Yuqalu, dikatakan, contohnya, contoh al-kilam bimakna jarahat, fulanun bihi kalamun, kilamun, ay jarahatun. Ha, seseorang ni, bihi, fulanun bihi kilamun. Padanya pada fulan tu, kilamun. Ha, gitu. Seseorang ni, padanya ada kilam. Ha. Ai jarahatun, iaitu luka-luka. Wal kalamu, dan bermula kalam indal fuqaha'i. Oh, dia bahas kalam semua. Daripada bahasa, kulam, kilam, kalam. Dari sisi ulama fuqaha ulak khabar, kullu ma abtala salata, setiap barang yang membatalkan ia barang akan semayang. As-salata maf'ulun bih. Min harfin, apa dia barang tu? Bayan, min harfin mufhimin, daripada satu huruf yang memberi paham ia huruf sifat harfin. Ha, satu huruf yang faham. Contoh qi. Ha, dia sebut dah. Tak payah faham. Dia dah sebut belakang dah. Ka qi ai wa dhalika
Al-harful mufhimu sabitun kaqi. Bermula demikian, harah yang boleh faham tu, satu harah boleh faham tu ialah qi, jagalah oleh engkau. Asal pada wiqayah, peliharalah oleh engkau. Minal wiqayati, daripada wiqayah, iaitu jaga-jaga. Wa'i dan i, perkataan i saja. Minal wi'ayati, daripada perkataan wi'ayah. Wi'ayah tu ialah beringatlah kamu, beringatlah, peringatanlah, wi'ayah. Ha, tu i, i, habis. Au harfaini, atoh berkata harfin mufhimin. Au harfaini, ataupun dua huruf. Wa illam yufhima, meskipun tidak sama sekali dipahamkan akan dia akan dua huruf. Ini dalam mazhab Syafi'i lah, kalau mazhab lain tak tahu lah. Jadi dua huruf dituturkan walaupun tak faham, tetap batal. Ha, seperti kalam, ay wadhalika al-harfaini, wadhalika al-harfani, bermula demikian dua huruf tadi. Sahabitun, sahabit ya, sahabitan, sahabitani, sahabit ya. Kalam seperti lam. Ha, yang ni kalafzi lam. Ha, lam tu nak kepada lafaz, bukan makna. Kalau makna tak boleh. Lam tu haraf jar. Haraf jar pula. Tak, lam tu haraf. Ha. Wa indal mutakallimina, atah berkata indal fuqaha. Ha, kalam menurut ulama mutakallimin pula. Apa dia? Khabar ibaratun, ialah ibarat anil makna, ay anil sifah, daripada satu sifat. Al-qadimi, yang qadim ia, ia sifat. Al-qaimi, yang ada ia, ia sifat. Bidhatihi, pada zatnya, nya Allah Ta'ala, yang dipanggil sebagai perkata. Ha, tu di sisi mutakallimin. Usul fiqh pula. Wa indal usuliyina, dari kalam, bermula kalam di sisi ulama usul, usuliyina, usul, usuluddin, usuluddin pula, usul fiqh, ialah huwa dhamir faslin, ialah al-lafzu khabar, ialah lafah, sifat. Al-munazzalu, yang diturunkan akan dia, akan Quran. Ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lil-i'jazi, untuk melemahkan. Bi-aqsari suratin, dengan surah yang paling pendek. Idhafak sifat pada mausuf, ay bi-suratin, bi-suratin, dengan surah yang pendek. Ha, minhu, daripadanya. Minal lafzi, daripada lafah al-munazzal tadi. Ha, al-muta'abbadu, lagi pula diibadatkan, sifat yang kedua bagi al-lafzu, diibadatkan akan dia akan lafaz tadi. Bitilawatihi, dengan membacanya, membacanya lafaz. Idhafat masdar pada maf'ul. Ha, ini apa panggil apa? Kalam lafzi ataupun Quran. Ha, dalam dalil lah, usul fiqh kan bahas dalil Quran. Ha, kalau ikutkan, ha, ni majlis pertama habis dah. Ni majlis kedua, dulu mengaji lah. Dulu mengaji kan kita tobit tu. Tobit lah lagi waktu majlis-majlis. Habis qauluhu, bermula perkataannya yang musannih, al-lafzu, lafah itu. Jinsun khabar, ialah jenis fit ta'rifi, dalam ta'rif jar majrur. Ha, dia panggil jinsun fit ta'rif ni mantiklah. Ia ada jinsun faslun, contoh hayawanun natiq, itu maksud bagi insan. Hayawanun tu jinsun, jenis. Bila masuk jinsun ni, dia jamak semua jenis hayawan, kuda, anjing, natang, babi, semua masuk. Batu fasalnya, yang memisahkan dia, yang mani'nya, natikun, orang berakal. Ha, maka terkeluarlah anjing babi tadi. Ha, jadi al-lafzu ni jenis. Kerana jenis, dia umum lagi lah. Masuk jenis yang murakkab, lepas lafaz yang murakkab, lafaz yang tidak murakkab, lafaz yang beri faedah, lafaz tak beri faedah, masuklah kau. Ha, sebab dia jinsun. Wa qad ishtamalat ta'rifu ala arba'ati umurin, maka sesungguhnya qad li tahqiq ishtamala, merangkumi ia, ia ta'rif fa'il. At-ta'rifu fa'ala arba'ati jar majrur umurin mudhaf ilaih, atas empat perkara. Apa dia? Ini sebut dalam matan tu dah. Al-awwalu, bermula yang pertamanya khabar, al-lafzu lafah. Wa-thani, dan bermula yang keduanya khabar. At-tarkibu tarkib, merokak tu lah. Rakkaba yurakkibu tarkiban wa huwa murakkibun wa dhaka murakkabun. Nah, jadi dalam matan dia guna isim maf'ul. Wasalithu, dan bermula yang ketiganya khabar, al-ifadatu, memberi faedah. Afada yufidu ifadatan wa huwa mufidun. Warabi'u, dan bermula yang keempat khabar, al-wad'u, wad'u, wad'u al-lughah al-arabiyah, perletakan bahasa Arab. Ada yang, ada yang kata wad'u sini ialah niat, niat untuk bercakap. Khilaf. Saya tengoklah Asmawi dia kata apa. Kalau yang niat untuk bercakap tu dalam makudi. Fa kharaja bil lafzi, maka keluarlah bil lafzi, ay bi qawlihi al-lafzu. Ha, dengan lafaz tu khabar, khams fa'il, khamsatu umurin, lima perkara, lima perkara terkeluar. Apa yang lima tu? Badal al-kitabatu, penulisan. Penulisan dia bukan lafaz.
Tengok wife buat tulis. Ada dia, dia tiba-tiba berlafaz. Tak ada. Wal isyaratu ataf, dan isyarat, isyaratlah. Ha, isyarat, isyarat. Lampu isyarat dan sebagainya. Bacok kayu tertentu. Wan nasbu, dan tanda. Wal aqdu, dan bilangan jari. Walisanul hali, dan lisanul hal. Tadi itulah penunjukkan dari sudut perbuatan dia, mimik muka dan sebagainya. Itu bukan lafaz, itu tidak berlafaz langsung. Fa innaha, maka sesungguhnya umur tadi yang lima tu, laisat, bukanlah ia. Ia al-umur khobar, laisa kalaman, bukannya kalam. Jumlah laisat kalaman khobar inna. Ha. Indan nuhati, tapi di sisi ulama nahwu. Ha. Dia ulama nahwu dalam bahasa Arab boleh panggil dua, an-nuhah dengan an-nahwiyyin. Ha. Ada dua nama. Wa kharaja, dan telah keluarlah pula bil murakkabi, dengan perkataan murakkab tu khob fa'il syai'ani, dua benda pula. Yang pertama al-mufradu mufrad. Mufrad majana ka Zaidin, ay wa dhalikal mufradu sabitun. Bermula demikian mufrad itu sabit, ia seperti Zaid. Zaid itu mufrad lah, dia bukan murakkab. Dia bukan tersusun. Wa Amrin, dan Amr. Wa Bakrin, dan Bakar. Wa Khalidin, dan Khalid. Wal a'dadu al-masrurati. Atah berkata al-mufrad. Yang keduanya bilangan-bilangan al-masruratu, al-masruratu lah. Wal a'dadul masruratu, iaitu bilangan-bilangan al-masrudah secara langsung, direct, terus. Kawahidin, seperti satu, ithnan, dua, salasah, tiga, ila akhiri. Ha, gitu. Jadi satu, dua, tiga, Zaidun, Abur, Khalid, tu bukannya murakkab. Murakkabnya apa? Oma Zaidun, murakkab. Zaidun qa'imun, murakkab. Zaidun fil fasli, murakkab. Habis. Wa kharaja bil mufidi, dan telah keluarlah dengan katanya mufid tu khobar, eh khobar lagi fa'il, ghairul mufidi, oleh yang tidak memberi faedah. Apa tu? Wahuwa al-istiknaful bayani, bermula dia, dia ghairul mufid khobar. Arba'atu asya'a, pak benda, pak pak perkara. Apa dia pak perkara tu? Badal al-murakkabul al-murakkabul idhafiyu, ialah murakkab idhafi. Murakkab sifat yang dimansuhkan kepada idhafah. Apa tu murakkab idhafi wei? Murakkab idhafi itu ka Abdullah, ay wa dhalikal murakkabul idhafi yusabitun ka Abdullah, seperti Abdullah. Dia murakkab daripada abdu dengan Allah. Senang cerita mudah mudhafu ilaih. Ha, itu murakkab idhafi. Baitullah murakkab idhafi. Qurratul qadam idhafa murakkab idhafi. Okey. Yakni qabla ja'lihi, sebelum menjadikannya Abdullah alaman, isim alam. Ha, sebelum jadikan isim alam lah, alaman tu maf'ulun bih ja'lihi. Ha, tu. Sebelum jadikan isim alam, maka dia panggil murakkab idhafi lah. Kalau jadi isim alam, dia jadi kerah dah, dia jadi satu nama. Ha. Habis. Kalau jadi isi alam, dia tak panggil lah hamba Allah, dia kata Abdullah lah, sebab isi alam. Kalau sebelum jadi isi alam, Abdullah mana hamba Allah. Ha, gitu. Wa amma ba'da ja'lihi ja'li Abdullah, dan adapun selepas menjadi ianya Abdullah itu alaman, isi alam, fahuwa, maka bermula dia, dia Abdullah tu jadi mufradun lah, mufrad lah, satu nama. Ha, gitu. Wal murakkabu atah bagi murakkab idhafi, wal murakkabul masjiyu, dan murakkab masji namanya. Apa tu? Taba'la bakka ay wa dhalikal murakkabul masjiyu. Murakkab masji ni murakkab tersusun al-masji, yang bercampur. Imtizaj tadi dalam mubarak ni, imtizaj tu bercampur. Ha. Ni bercampur apa dia? Taba'la bakka ay wa dhalikal murakkabul masjiyu sabitun taba'la bakka. Ba'la bakka ni asalnya gabungan daripada ba'la dengan bakka. Ha, asalnya ba'la dengan bakka. Jadi ba'la bakka. Contoh murakkab masjid lagi, Kuala Lumpur. Kuala dengan Lumpur. Ha, Kuala Lumpur. Kuala dengan Terengganu. Kuala Terengganu itu murakkab masjid. Ha, Kuala lain, Terengganu lain, dicampurkan. Kuala Terengganu. Ha. Kal hayawani. Wat taqyidiyu. Ha, ni. Taqi ini atah bagi masjid. Dan juga murakkab at-taqyidi, murakkab yang dikaitkan dengan sesuatu, yang dibangsakan kepada qaid. Apa dia? Kal hayawanin natiqi, seperti hayawan yang berakal. Ha, itu qaid tu. Qaid sifatlah sini.
Ha, jadi ni baik qai at-taqidi. Ha, dia tak masuk dalam dalam apa? Dalam apa tadi? Ghairu mufi. Dalam ghairu mufi, masuk dalam ghairu mufi. Dia bukannya mufi. Jadi hayawan nati, apa dia? Tak ada khabar. Tiba-tiba al-hayawan nati, apa dia? Tak tahu. Dia bukan kalam yang mufi. Wal isnadiyu ay wal murakkabul isnadiyu, dan murakkab isnadi. Senang cerita, murakkab isnadi ini musnad musnad ilaih. Ha, ada musna, ada musna ilaih. Mubtada khabar fi'il fa'il. Ha, tu lah senang cerita. Ka qaulika ay wa dhalikal murakkabul isnadi, dan bermula demikian murakkab isnadi tu. Ka qaulika ay sabitu sabit, ya ka qaulika seperti kata engkau. In qama zaidun, jikalau berdiri ia oleh Zaid. Oh. Sila. Ha, betul lah, betul. Isnadi iaitu in qama zaidun, qama zaidun, qama fa'i, zaidun fa'i. Itu murakkab isnadi. Tapi sekarang ni tak jadi mufi sebab apa? Sebab ada syarat. In, in tu syarat. Jawab tak ada. Tak bagi faedah. In qama zaidun, jikalau berdiri oleh Zaid. Lepas tu tak bagi faedah. Fa innaha, fa innal arba'ah, maka sesungguhnya empat tu khabar inna la tusamma, tidak dinamakan akan dia akan arba'ah. Ha, maf'ul bih, kalaman akan kalam. Sebab apa? Li'adamil ifadati, kerana tidak memberi faedah. Tidak memberi, tidak memberi faedah. Ha, betul lah. Nokta. Wa kharaja bil wad'i, dan telah keluarlah dengan kata wad'i. Itu yakni berkehendak ia oleh musannif al-arabiyyah. Ha, akan bahasa Arab. Ha, jadi wad'i sini bahasa Arab. Keluar fa'il kalamut turki. Ha, cakapan orang Turki. Wattukruri, dan cakapan orang Tukrur, iaitu kabilah belah Afrika. Tukrur, kabilah belah Afrika. Wa kalamul hunudi, dan perkataan-perkataan orang Hindu. Ha, tu mimma laisa bi'arabiyin, daripada barang yang bukanlah ia, ia barang bi'arabiyin, orang Arab. Ha, bangsa Arab. Bawa tu zaidah arabiyin khabar laisa. Wa yadkhulu kalamun na'imi, bila kata begitu kalam bahasa Arab pun, maka yadkhulu kalamun na'imi, masuklah oleh perkataan orang tidur. Orang tidur cakap Arab, kira kalam juga lah kalau begitu. Ha, wasahi, dan orang yang lalai. Ha, orang yang lalai ni maksudnya dia cakap latah. Ha, orang geletek dia pang keluar bahasa Arab. Ha, cakap dia panggil kalam juga lah. Ha, wal majnuni, dan orang gila. Wa man jara ala lisanihi ma la yaqsiduhu, dan dan barang siapa dan orang-orang yang berlakulah atas lisannya, lisan man, oleh fa'il mala, barang yang ni perkataan yang la yaqsiduhu, yang tidak qasad ia, ia man hu, akan dia akan ma. Ha, eh? Jadi ni berbeza dengan makudi lah. Makudi kata wad'i sini qasad, mana kalamun na'i tak masuk kalam, kalamun na'sahi tak masuk kalam, kalamul majnu tak masuk kalam, sebab dia tidak qasad, dia cakap ya. Kecuali kalau majnu tu qasad lain lah. Qala musanni wa yadkhulu kalam itu. Fahadha taqyidu lil idkhali wal ikhraji, maka bermula ini qaid, qaid kata al murakkab al mufid bil wad'i itu ialah lil idkhali, ai sabitun sabit ya, lil idkhali untuk memasukkan sesuatu, wal ikhraji dan untuk mengeluarkan sesuatu yang tak berkaitan. Idkhali dah dia panggil jamik, ikhraji dia panggil manik. Ha, tu dalam mantik. Wa yasihu ay yufassara al-wad'u bil qasdi. Ha, dia pun katalah dah memandangkan hadis hasyiah. Wa yasihu, dan sahlah ay yufassara, bahawa ditafsirkan akan naik fa'il al-wad'u, wad'u itu bil qasdi, dengan qasad. Boleh, tak ada masalah. Fa yadkhulu, maka bila kata dengan qasad, fa yadkhulu, maka masuklah fa'il kalamu turki, kalam orang Turki masuk juga. Sebab dia kata qasad, tak semestinya bahasa Arab. Masuk kalam Turki, kalam Melayu, wattukruri, dan kalam bangsa Afrika tadi, wa nahwihi wa nahwi dhalik, dan seumpama demikian itu. Fa innahu, maka sesungguhnya nya kalamu Turki wattukrur, yusamma dipernamakan akan dia akan kalamu Turki wattukruri kalaman maf'ul bih, akan kalam li wujudil qasdi, kerana ada qasad fihi, padanya fil kalam, pada percakapan tadi. Ha, jadi kalam Melayu pun jadi kalam juga ah. Wa yakhruju kalamus sahi wa kalamun na'imi wa man jara ala lisanihi ma la yaqsiduhu. Ha, keluarlah oleh perkataan orang yang lalai. Wa kalamun na'imi, dan kalam orang tidur. Wa man jara, dan orang yang berlalu. Ala lisanihi, atas lisannya nyaman.
ma afa'il ma barang la yaqsiduhu yang tidak qasa ia ya man hu akan ya keman akan ma maka keluarlah tu ha, sebab apa sebab perkataan tu tidak ada qasad wa muhakatu ba'dit tuyuri dan juga keluar ikutan-ikutan tiru-tiruan sebahagian burung-burung kakak tua Ahmad bodoh dia pun sebut Ahmad bodoh dia tu dia panggil galam dia tak panggil galam sebab dia bukan syaan dia jenis cakap asal dia dah dulu cakap tu bukan cakap dengan ikhtiar tapi tiru orang bukan dia sendiri nak cakap ha. Fa innaha fa innal mazkurah maka sesungguhnya yang tersebut tadi khabar la tusamma tidak dipernamakan akan ia akan mazkurah kalaman sebagai kalam habis li annaha kana bahwasanya nya al mazkurah laisat bukanlah ia al mazkurah maqsudatan khabar laisat bukanlah yang diqasadkan habis ha, kalau ikutkan ini dah majlis ketiga ni ini nak masuk majlis keempat oh najwa qala al muallif rahimahullahu taala وهذا الخلاف اي تي سي juga ke apa wah eh kau 10 ah bila وهذا الخلاف dan bermula khilaf ini hadza mubtada al khilaf badal mabniul khabar dibinakan akan ia akan hadzal khilaf ala khilafin akhar atah khilaf yang lain pula pula dah wah huwa dan bermula dia khilaf tu khabar anna dalalatal kalami wad'iyyatun bima'na anna al-wadi'a wada'a zaidun qa'imun liyadulla ala thubutil qiyami li zaidin. Okey, sekarang ni khilaf. Okey, khilaf yang tadi tu wad'i tu kan? Wad'i tu kan khilaf. Khilaf dengan makna Arab bahasa Arab ke ataupun dengan niat. Kemudian terbina pula atas khilaf tu khilaf lain pula. Apa dia? Anna dalalatal kalam. Dalalah kalam tu wad'iyah ke aqliyah? Ha, dia akan sebut. Dalalah kalam tu petunjukkan kalam tu wad'iyah ke aqliyah? Ha, maka dia kata pendapat pertama anna dalalatal kalami bahwasanya penunjukkan kalam itu wad'iyyatun khabar anna perletakkan jenis letak apa maksud dia bermakna dengan makna annal wadi'ah bahwasanya orang yang meletak sini orang Arab wada'a khabar telah meletak ia orang Arab zaidun qa'imun akan zaidun qa'imun lafaz zaidun qa'imun tu liyadulla untuk menunjuk ia zaidun qa'imun ala thubutil qiyami li zaidin atah mensabitkan berdiri bagi Zaid. Ha, dia kata kalam tu wad'iyah. Wad'iyah ni mana perletakan orang tu lah. Macam kalau contoh semayang perletakan dia syarak. Ha. Apa lagi ya? Lampu trafik light, perletakan dia kita. Merah tu berhenti, hijau tu berjalan, kuning tu hati-hati. Ha, tu perletakan polis trafik, wad'i polis trafik. Sekarang ni wad'i orang Arab, peletakan orang Arab bila sebut Zaidun Qa'imun, nak kata apa? Oh, nak kata subuh tu qiyam li Zaidin. Ha, jadi dalalah dia, dalalah kalah dia, dalalah wad'iyah. Okey. Au aqliyatun ataf wad'iyah. Pandangan kedua, dalalah kalam tu aqliyah. Apa maksud dia? Bima'na. Dengan makna, anna subutal qiyami. Bahwasanya persabitan qiyam tu, fuhima khobar. Difahamkan akan dia, akan subutul qiyam, minal aqli daripada akal. Ha, bila sebut ya Zaidun qa'imun apa maksud dia? Oh, sabit qiyam daripada pada Zaid itu. Faham ni akal, aqliyah. Ha. Dilik ke situ aqliyah. Maka fa in qulna bil awwali, maka jikalau kita berpandangan, berkata dengan pandangan pertama iaitu dalalah kalam tu wad'iyah, wa huwa dan bermula dia al awal anna dalalatal kalami wad'iyyatun, bahwasanya dalalah kalam itu wad'iyah, maka fa yufassarul wad'u, maka ditafsirkan wad' tadi tu bil wad'il arabi, dengan perletakan yang bangsa Arab. Ha, wad' arabi lah sebab qama zaidun bukan bahasa lain, bahasa Arab. Wa in qulna bi tsaniyi, dan jika berpandangan kita dengan pandangan kedua iaitu apa dalalatul kalam tu aqliyah, maka wa huwa dan bermula dia yang asani anna dalalatal kalami, bahwasanya dalalah kalam penunjukkan kalam itu aqliyatun, dibangsakan dengan akal, maka fayufassarul wad'u, ditafsirkan wad' di situ bil qasdi, dengan qasad. Ha, sebab kalau orang tu tak ada qasad, dia tak fahamlah apa yang nak sebut. Faham tak dia sebut? Kalau dia faham tak kalau dia tu sebut tanpa qasad, tak faham, dia pun tak faham sebab dia tak ada qasad. Contoh orang gila ataupun orang yang tidur, orang tidur faham tak cakap? Tak faham sebab dia tak ada qasad cakap, dia cakap je. Ha. Jadi kalau dalalah wad'iyah, maka wad'i situ wad'ul arabi. Kalau dalalah aqliyah, wad'i situ ialah qasdi. Okey.
wal haqqu bermula pandangannya hak, pandangannya sebenar ialah khabar al awwalu iaitu wad'i. Wa huwa dan bermula dia di al awal itu anna dalalatal kalami wad'iyyah. Dia ulang lagi bahwasanya dalalah kalam, penunjukan kalam itu ialah wad'iyyah, yang bahasa perletakan. Wa annal murada bil wad'i dan bahawa perkara yang kendaki dengan wad' di sini khabar al wad'ul arabiyyu ialah perletakan bangsa Arab, bukannya Turki dan sebagainya. Habis. Wal lafzu dan bermula lafaz itu lahu baginya ialah lafaz makna yani, dua makna. Makna yani mubtada muakhar, lahu ta'alluq suatu mazkur khabar muqaddam, jumlah tu khabar lil lafzu. Al lafzu mubtada. Ada dua makna lafaz ni. Apa? Badal ma'nan. Makna lughatan ai makna lughawiyan, makna yang dibahasakan kepada bahasa, wa makna istilahan ai wa makna istilahiyan, dan makna yang dibahasakan kepada istilah. Amma ma'nahu ma'na al-lafzi lughatan, adapun bermula maknanya makna lafaz pada bahasa tu, fahuwa maka bermula dia makna tu khabar at-tarhu ialah buang, campak, war-ramyu baling, tu bahasalah lafaz. Wa ana taqulu berkata oleh engkau ai ala sabilil mithal, atas jalan contoh, ai ala sabilil mithal, atas jalan contoh ini taqul ni lafaztu ar-raha ad-daqiqa, melempar ia oleh aku akan batu giling ataupun alat kisar tepung. Ar-raha ad-daqiq, alat kisar tepung. Ad-daqiq ni tepung gandum. Wala fadha fulanun an-nawata, dan melempar, telah melemparlah ia oleh fulan an-nawata, akan biji. Idza ramaha, apabila melempar ia fulan, ha akan dia akan biji tadi. Tu dari sudut bahasa, mana at-tarhu. Jadi kita berlafaz, mana kita melemparkan ucapan. Dia ada kaitan dengan bahasa juga. Wastilahan ataf lughatan, dan dari sudut istilah pula, huwa bermula dia lafaz khabar as-sautu ialah suara, khabar al-sifat al-mustamilu yang merangkumi ia suara, ala ba'dil hurufi al-hijaiyati ay al-mansubati ila al-hijai, atas sebahagian huruf-huruf hijaiyah, allati sifat, yang mana huruf tu awaluha bermula awalnya allati khabar al-alifu ialah alif, wa akhiruha dan bermula akhirnya allati khabar al-ya'u ialah ya. Tu suara yang merangkumi huruf-huruf tu alif sampai ya. Mithaluhu bermula mithalnya, mithal lafzi khabar zaidun, zai ya dal, jadi zaidun. Tu lafaz. Fa innahu, maka sesungguhnya zaidan tu khabar lafzun, khabar lafzun iaitu lafaz. Kenapa lafaz? Li'annahu, li'anna zaidun, kerana bahawasanya zaid harakat ikayat. Sautul khabar, suatu suara, mustamilun yang merangkumi ia suara, ala ba'dil hurufi, atas sebahagian huruf-huruf. Wahia dan bermula dia al-huruf, khabar az-zayyu, wal-yau, wad-dalu. Zay, ya, dal. Maka jadilah zaidun. Majlis kelima. Sudah majlis kelima. Qauluhu bermula perkataannya musannih al-murakabu, murakab. Gapo murakab, khabar. Ma'khudhun diambilkan akan ia akan qauluhu murakkab tu minat tarkibi, daripada perkataan tarkib. Rakkaba yurakkibu tarkiban wa huwa murakkibun wa dhaka murakkabun. Jadi tarkib tu dia panggil apa? Mushtaq minhu. Ingat lagi berjuri, lupa orang, lupa habis ya, tahu. murakkab tu mushtaq dia daripada isim maf'ul. Wa huwa dan bermula dia murakkab ataupun tarkib lughatan pada bahasa Arab khabar wad'u syai'in, meletakkan sesuatu ala syai'in, atas sesuatu. Tu tersusun tu, meletak sesuatu atas sesuatu, tersusunlah. Sawa'un sama ada kana, adalah ia wad'u syai'in, letak sesuatu tu ala ai khabar thabitan at-tabi' ia ala jihati thubut, atas jalan thubut sungguh, atas jalan sungguh. Amla ataupun tidak, aila jihati thubut, buka atas jalan thubut sungguh, atas jalan sungguhlah, meletak suatu tu atas jalan sungguh, buka atas jalan ada. Fakullu bina'in tarkibun, maka setiap bermula setiap bina sini ialah letak sesuatu dengan subut, itu bina maksudnya. Bina sini ialah wad'u syai'in fi jihati thubut, ala jihati thubut, itu maksud bina. Maka fakullu bina'in, setiap bina itu tarkibun, tarkib. Wala aksa, dah bukan sebaliknya. Setiap tarkib tak semestinya bina.
Sebab tarkib umum, bina khusus. Ha, ini orang tanya, bina dengan tarkib apa beza? Ha. Bina ni ala jihati thubut, sabit sungguh benda tu. Kalau murakab pula umum, sama ada ala jihati thubut ataupun tidak. Ha, tu. Eh. Jadi dia panggil umum khusus mutlak. Ah. Setiap benda yang bina itu tarkib, tapi tak semua benda tarkib itu bina. Ha, tu. Eh. Meletakkan sesuatu atas jalan sungguh. Ha, eh. Atas jalan berlaku sungguh ataupun tidak, itu tarkib. Tapi kalau meletakkan sesuatu atas jalan sungguh, hak tu bina. Wasawa'un kana bainahuma. Baina mana? Bainahuma. Dan sama ada adalah ia, ia wad'u syai'in bainahuma. Okey, bukan. Wasawa'un kana bainahuma baina syai'aini. Antara dua benda tadi tu, wad'u syai'in ala syai'in. Dua syai' itu munasabatun isim kana. Munasabah aula atau tidak munasabah. Contoh munasabah, Zaidun qa'imun. Munasabah, munasabah. Contoh tak munasabah, Zaidun mal'abun. Zaid itu tempat main. Mana ada? Itu tak munasabah. Ha. Ha, Zaidun qa'imun, itu contoh munasabah. Zaidun mal'abun. Zaid itu tempat main. Ha, itu tak munasabah. Zaid bukan tempat main. Bi khilafi ta'lifi, berbeza pula dengan taklif. Ha, taklif dengan tarkib apa beza? Fa innahu fa inna taklif, maka sesungguhnya taklif itu khabar, wad'u syai'in, meletakkan sesuatu, ala syai'in, atas sesuatu, bainahuma, antara keduanya nya syai'ain ni munasabatun, ada munasabah. Ha, itu taklif. Jadi Zaidun qa'imun itu taklif, itu tarkib. Zaidun mal'abun, hak tu bukan taklif, itu tarkib. Ha, tu eh. Oh, dahsyat ni. Jadi beza murakkab dengan bina, tarkib dengan bina, tarkib dengan taklif, tiga. Fa bainahuma, fa bainat tarkib wa taklif, maka antara keduanya nya tarkib dan taklif, mubtada makhar al umum wal khususul mutlaq. Setiap taklif itu tarkib, tak semua tarkib itu taklif. Ha, itu. Fa kullu taklifin, ha, dia sebut, dia sebutlah, tak sebutlah. Fa kullu taklifin, maka setiap benda taklif itu tarkibun, wala aksa, ay wala aksa sabitun, dan tidaklah sebaliknya sabit. Bukannya semua tarkib itu taklif, dak. Semua taklif itu yang tarkib, tapi tak semua tarkib itu taklif. Nampak. Qauluhu, bermula perkataannya nya musannih al mufidu, yang memberi faedah ia. Khabar ma'khudhun, diambil faham ia, min al faidi, daripada perkataan al faidi. Wa huwa, dan bermula dia di al faidu, istihdathul mali wal khairi, memperbaharui harta dan kebaikan. Ha, itu al-faid pada bahasa. Wastilahan, dan pada sudut istilah, ma yakunu syai'u bihi ahsana halan minhu bighairihi. Oh, parah. Pening sikit. Ma yakunu, barang yang adalah ia, asyai'u, sesuatu, asyai'u isim yakun. Bihi, dengan dia, dengan barang, khabar yakun. Ahsana, terlebih baik, halan. Halan ni tamis. Nisbah, halan. Ahsana, yang terlebih baik, nisbah, keadaan, minhu, daripada, minnya, daripada syai', bighairihi, bighairi ma, dengan selainnya, selain ma. Iaitu apa? Sesuatu benda yang duduk dengan dia tu lebih baik daripada duduk dengan benda lain. Ha. Duduk dengan dia tu lebih baik daripada duduk dengan orang lain. Ha, mana dia tu mufiah? Ha, eh, faham. Duduk dengan dia tu lebih baik daripada duduk dengan orang lain. Mana dia tu mufid, mufid faedah. Ha, tu ma yakunu syai'u bihi ahsana halan minhu bighairihi. Ha. Duduk dengan dia tu lebih baik daripada duduk dengan orang lain. Itu mufid. Mana dia tu mufidlah. Habis. Majlis ke-6. Ha, ni kalau asbahwi majlis ke-6 ni. Qauluhu, bermula perkataannya nya musannih bil wad'i, dengan wad'. Maknahu, bermula maknanya mana wad'? Lughatan pada bahasa ialah khabar al-wiladatu, beranak. Ha, beranak ah wad'u. Kalau dalam bahasa Arab ada apa? Dalam pekon, ha, wad'al wad'at al-mar'atu. Ha, lahirlah seorang perempuan. Taqulu, berkata oleh engkau, wad'atil mar'atu. Ha, baru sebut. Tak isyarahlah. Wada'atil mar'atu, maka telah beranaklah oleh seorang perempuan, idza waladat, apabila beranak ia, ia perempuan. Wa yutlaqu, dan diitlaqkan, disebutkan akan wad'u juga, alal isqati, atas gugur. Ha, gugur, keguguran pun panggil wad'u juga. Taqulu, berkata oleh engkau, wada'tu wada'tu daina an fulanin, telah gugurlah akan daku akan hutang, telah gugurlah oleh aku maf'ulubi akan hutang, an fulan, daripada fulan, makna telah bebas hutang aku. Ai asqattuhu, yakni membebaskan ataupun menjatuhkan, menggugurkan oleh aku akan dia akan ad-dain anhu an fulan.
Wa yutlaku, dan disebutkan akan dia akan wada' juga alal haqqi, atas kurang. Ha. Atas kurang. Wada'tu wa minhu, dan sebahagian daripadanya nya itlaqu alwad'i alal haqqi, mengitlaqkan, menyebutkan wada'tu atas jalan alhaqqi kurang, iaitu wada'tu daini daina, telah mengurangkan oleh aku akan hutang an fulani daripada fulan. Ha, dia kurangkan hutang orang. Bima'na habattuhu, mengurangkan oleh aku akan dia akan hutang anhu daripadanya yang fulan. Habis tu dari sudut bahasa je. Wastilahan, dan dari sudut istilah, ja'lul lafzi khabar, ialah menjadikan lafaz idhafat masdar pada maf'ul dalilan maf'ul bi ja'lu, menjadikan lafaz itu sebagai dalil alal makna, atas satu makna. Itu makna apa? Wad'i tadi tu, al wad'i. Ka wad'i Zaidin, seperti meletakkan Zaid ala dzati, atas zatu zat, al musyakhasati, individu yang tertentu. Masalah contohnya, ha, Zaid. Zaid itu wad' dia apa? Perletakkan dia pada satu orang yang bernama Zaid, yang tertentu. Wa innama, dan hanyasanya, ikhtara, telah memilih ia musannih al-lafza, akan lafaz alal qawli, berbanding dengan qawl. Ha. Tapi Ibnu Hisham, kalau mengaji Qatul Nada, Ibnu Hisham pilih qawl daripada lafaz. Tapi musannih pilih lafaz. Sebab apa tak pilih qawl? Ma'a anna al-qawl hal keadaan, bahwasanya qawl itu, al-qawla isim anna khabar jinsun qaribun, dalam keadaan qawl tu jinsun qarib. Ha, ni mantik lagi. Dia ada jinsun qarib, jinsun alin. Contoh jinsun qarib, contoh kita manusia. Jinsun qarib, hayawan. Jinsun ba'id dia apa dia? Jismun. Jismun tu atas lagi. Jising tu atas lagi. Sebab jising tu, bawah jising tu ada hayawan, ada ghairul hayawan ataupun jamadat. Lepas tu bawah hayawan barulah al-insan, qabau dan sebagainya. Bawah al-insan pula baru Ahmad. Jadi hayawan tu jinsun ba'id, jenis yang paling dekat. Tapi kalau jismun, jinsun ba'id. Ataupun namin, jinsun ba'id, benda yang boleh membiak, jinsun na'id, ba'id, jauh juga. Ha, jadi sekarang ni musanni pilih lafaz al-lafzu sebagai jinsun. Tapi jinsun dia ba'id berbanding al-qawlu. Al-qawlu kan jinsun ba'id kata dia, jinsun qari kata dia. Kenapa pilih al-lafzu? Li'anna al-qawla, kerana bahwasanya qawl. Ini sebabnya kenapa pilih lafaz. Karena qawl itu khabar yutlaqu, diitlaqkan akan dia akan qawl, ala ra'yi, atas pendapat, wali i'tiqari dan i'tiqad. Takut orang faham pendapat pula, i'tiqad pula. Sedangkan kita nak lafaz, kita nak berkait, kita nak bahas tentang lafaz, bukan i'tiqad. Kama taqulu, seperti berkata oleh engkau, qala syafi'i, berkatalah oleh imam syafi'i kaza. Ha, tengok qala, qala maksud berkata, pandangan, berpandangan, beri'tiqad, kaza. Bima'na, dengan makna i'taqadahu, beri'tiqad ia, ia syafi'i, hu akan dia akan barang. Wara'ahu, dan memandang ia, berpendapat ia, ia imam syafi'i, hu akan akan ia akan sesuatu syai'un tu haqqan, betul. Ha, mana qawl tu, mana i'tiqad boleh, berpendapat boleh, takut faham situ. Jadi diguna lafaz al-lafzu, walaupun jinsun ba'id sekalipun. Ha. Wallahu ta'ala alam. Rehat sebentar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.